Hey, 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 tuah kawalan, jadi tolonglah pesan, tolonglah aku kawan, aku ini manusia, ku buat kesilapan, ku manusia biasa. Percaya. Okay, kita semua jangan join Ali. Coba. Handsome dia macam muzik-muzik dulu tau. Ha, zaman dulu aku muzik-muzik ajai, bulu pun belum tumbuh. Hey. Bulu. Tapi yang penting ajai macam tak percaya kan. Yeah, thank you so much. See my level. Is that?